Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya, Mr Syed. Jangan lupa like, share dan subscribe Mr Cikgu Channel di YouTube. Hi kids, now we go to our new subtopic, photosynthesis. Dalam bahasa Melayu pun kita panggil fotosintesis. Plants, humans and animals need food to survive and grow. Tumbuh-tumbuhan, manusia dan haiwan memerlukan makanan untuk terus hidup dan membesar. Humans and animals can move to find food, but plants are not able to move. Manusia dan haiwan boleh bergerak untuk mendapatkan makanan, tetapi tidak bagi tumbuh-tumbuhan. Betul kan? Tumbuhan duduk situ je, dia tak bergerak ke mana-mana. How do plants make their own food? Bagaimanakah tumbuh-tumbuhan mendapatkan makanannya? Macam mana? Okay, let's follow the conversation between the tree and the bird. Mari kita ikuti perbualan antara pokok dan burung. Mrs. Bird, do you know that I make my own food? Burung, awak tahu tak saya boleh buat makanan sendiri? Huh? How do you make your own food? Tree? Bagaimanakah kamu membuatnya? Macam mana kamu pokok boleh buat makanan sendiri? Okay. I make my own food through photosynthesis. Saya membuat makanan melalui proses fotosintesis. Okey, pokok membuat makanan melalui proses fotosintesis ataupun maksud fotosintesis itu adalah pokok membuat makanan sendiri. Fotosintesis bermaksud pokok membuat makanan sendiri ataupun tumbuh-tumbuhan membuat makanan sendiri. What does photosynthesis mean? Apakah maksud fotosintesis? Pokok membuat makanan sendiri. Tumbuh-tumbuhan membuat makanan sendiri. Itulah maksudnya. Okey, kita ke muka surat 77. The needs of photosynthesis. Kita manusia pun mestilah ada bahan untuk memasak kan? Betul tak? Kita kena carilah bahan-bahan untuk buat sesuatu makanan. Contohnya masak nasi, kena pergi cari beras, kena ada air. Sama jugalah fotosintesis. Tapi pokok tak bergerak ke mana-mana. Dia tunggu kat situ saja, tapi dia ada bahan-bahan yang diperlukan untuk pokok membuat makanan sendiri. Dia tak masak ya, dia tak guna api. Dia boleh buat makanan secara semula jadi. The needs of photosynthesis, keperluan fotosintesis. There are 4 things that you need to know about photosynthesis. The 4 needs is plants needs sunlight, chlorophyll, carbon dioxide and water for photosynthesis. Tumbuhan memerlukan cahaya matahari, klorofil, karbon dioksida dan air untuk melakukan proses fotosintesis. Ingat 4 perkara ni ya. Cahaya matahari, klorofil, karbon dioksida dan air. CKKA. Kalau kamu nak ingat CKKA. Cahaya matahari, klorofil, karbon dioksida dan air. Ataupun in English SCCW. SCCW, sunlight, chlorophyll, carbon dioxide and water. SCCW. Okay. We look at the first one. Sunlight. Main source of energy. Sumber cahaya ataupun sumber utama tenaga. Ini penting sangat.
Kalau tak ada cahaya matahari, tak ada salah satu ni, pokok tak dapat membuat makanan sendiri. Next, carbon dioxide. Gas in the air which enters the leaves. Karbon dioksida, gas dalam udara yang masuk melalui daun. Siapa yang hasilkan karbon dioksida ni? Who give carbon dioxide? Of course lah, from human and animals. Karbon dioksida ni datang daripada manusia dan haiwan. Okay, kamu boleh tengok. Okay, next. Number 3. Chlorophyll. Chlorophyll, green coloured substance in plants. Chlorophyll ialah bahan berwarna hijau pada tumbuh-tumbuhan. Ni ada dalam daun ya. Kalau kamu belah daun, kamu nampak lembik-lembik tu. Itulah dia chlorophyll, bahan berwarna hijau yang membantu untuk membuat pokok membuat makanan sendiri. And the last one, water. Absorb through the roots. Air diserap melalui akar. Okay, there are 4 main things that you need is sunlight, chlorophyll, carbon dioxide and water. Tak ada 4 benda ni, memang pokok tak boleh buat makanan sendiri. Kalau tiba-tiba pokok tu sihat, tiba-tiba pokok tu makin layu, kuning-kuning, maksudnya dia tak cukup mana-mana 4 benda ni. Okay. Non-green plants can also carry out photosynthesis if they have chlorophyll. Tumbuh-tumbuhan yang bukan berwarna hijau juga boleh melakukan fotosintesis sekiranya mempunyai klorofil. Kalau kamu tengok, ada juga tumbuh-tumbuhan yang berwarna oranye, berwarna merah, macam pokok hati-hati tu. Okay. Dia ada klorofil untuk membuat makanan sendiri. What do plants need for photosynthesis? Apakah yang diperlukan oleh tumbuh-tumbuhan untuk melakukan proses fotosintesis? Ada 4 kan? There are 4. Sunlight, chlorophyll, carbon dioxide and water. Ada 4 perkara yang tumbuh-tumbuhan perlukan untuk proses fotosintesis. Cahaya matahari, klorofil, karbon dioksida dan air.